Assalamualaikum. Apa khabar anda semua? Hari ini anda bersama saya, Mama Chem. Dan untuk kita mempelajari satu lagi resepi yang paling mudah untuk dibuat, iaitu resepi hari ini yang dinamakan Sandwich Tuna Croissant. Jadi untuk mendapatkan resepi ini, adik-adik bolehlah mendapatkan Majalah Kuntum Edisi 11-12 yang kini telah berada di pasaran. Jadi tanpa kita melengahkan masa, marilah kita terus membuat bahagian intinya terlebih dahulu ya. Jadi mama akan gunakan isi ikan tuna di dalam air yang adik-adik boleh dapatkan di pasaraya. Ikan tuna ini perlulah dilecek ataupun dileraikan terlebih dahulu ya. Ini lebih kurang dalam satu tin 250 gram ya. Kemudian kita akan terus masukkan bawang holland yang dicincang ya. Bawang holland ni lebih kurang setengah biji. Kemudian kita masukkan lada sula ataupun lada hitam ya, sebut lada hitam, dan sedikit cili ya. Cili ni terpulang kepada adik-adik. Jika nak pedas boleh letak banyak. Yang ini mama hanya letakkan separuh ya, cili merah ya. Setelah itu kita letakkan garam dan juga kita campurkan dengan mayonis ya. Dalam 2 ke 3 sudu lah, mengikut kegemaran. Kemudian kesemua bahan ini perlulah digaul sebati. Okey, jadi kita dah gaul dan kita akan perahkan sedikit dengan jus lemon ya. Sebab kita nak kurangkan sikit rasa hanyir ikan tuna ya. Dan tergaul. Okey, langkah yang terakhir adalah kita akan menyediakan sandwich kita dengan menggunakan bahan hiasan ya, sayur-sayuran dan juga roti croissant kita ya. Jadi mama nak adik-adik ambil roti croissant. Jadi roti croissant tu perlu dibelah di bahagian tengahnya. Kemudian kita akan meletakkan sayuran dan juga inti ikan tuna ini ke dalam sandwich kita ya. Ya adik-adik, nampaknya kita telah pun berjaya menghasilkan resepi kali ini, iaitu sandwich tuna croissant. Jadi mama percaya adik-adik bolehlah mencubanya di rumah. Adik-adik boleh dapatkan resepi lengkap di dalam Majalah Kuntum dalam ruangan Chef Junior ya. Dan mama begitu teruja jika adik-adik juga boleh berkongsikan resepi-resepi yang telah adik cuba, dan bolehlah hantar ke Facebook Majalah Kuntum. Mana tahu kita boleh berkongsi-kongsi maklumat mengenai resepi-resepi yang telah mama ajari kepada adik-adik semua. Jadi untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai Majalah Kuntum ataupun ingin mendapatkan edisi Majalah Kuntum yang terbaru, adik-adik bolehlah layari ke portal Majalah Kuntum, iaitu www.kuntum.com.my. Jangan lupa untuk ikuti Majalah Kuntum di platform media sosial kami, iaitu di Facebook dan Instagram dan juga YouTube Majalah Kuntum, iaitu Kuntum Star. Dan mama harap adik-adik boleh cuba like dan follow kami ya. Kerana jika adik-adik mengikuti kami di platform media sosial, adik-adik akan dapat notifikasi yang terkini mengenai aktiviti-aktiviti ataupun video-video yang telah dimuat naik di platform media sosial kami. Jadi sehingga kita berjumpa lagi di resepi yang seterusnya. Selamat mencuba. Bye.